Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita baca ayat 212 muka surat 343. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا. Kehidupan dunia dijadikan indah dalam pandangan orang kafir. Wa yaskharuna minal ladzina amanu, dan mereka mempersendakan orang yang beriman. Walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah, dan sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamati, dan padahal orang yang bertakwa itu lebih mulia daripada mereka pada hari kiamat. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, dan sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada orang yang dikehendakinya tanpa batas. Ayat menyatakan tentang nilai kehidupan di dunia kepada orang kafir dan kepada orang mukmin. Perbezaan di antara dua pandangan orang kafir dan orang mukmin kepada kehidupan di dunia agak begitu jauh, sejauh bumi dan langit. Walladzina taqaw, dan orang yang bertakwa, orang yang beriman satu, dan orang yang bertakwa, tahap mereka, darjah mereka mukmin satu kelas. Orang yang bertakwa lebih atas lagi, dia bertakwa bukan hanya setakat beriman, lebih tinggi pada hari kiamat. Apa itu kehidupan di dunia? Kehidupan di dunia ini kaya, mewah, itu kehidupan di dunia. Orang kafir memberi nilai yang tinggi kepada orang yang mewah-mewah. Orang mewah, orang kaya, orang keretanya bersih, cantik, orang mewah lah. Kehidupan di dunia ini dipandang baik oleh orang kafir. Kafir di sini ialah kafir bukan hanya kafir agama. Boleh jadi kafirnya kafir tidak menilai dengan betul kehidupan di dunia ataupun kemewahan di dunia ini. Kehidupan di dunia perlu dinilai tepat dengan tujuan sebenarnya. Kehidupan di dunia ini hanyalah jalan menuju ke akhirat. Selama mana kehidupan kemewahan di dunia ini dapat digunakan untuk perjalanan kita ke akhirat, maka itulah bagus. Bagaimana boleh digunakan kemewahan ini di dunia
infak, menolong orang, bersedekah, tidak lupakan Allah. Itu maknanya kehidupan di dunia yang digunakan dengan jalan yang betul, iaitu jalan menuju ke akhirat. Sebenarnya jalan menuju ke akhirat ini pun bagi orang yang mewah lebih baik daripada orang yang tak mewah. Dia mewah dan dia tidak salah gunakan kemewahannya. Ada orang yang salah gunakan kemewahannya, maka dia tidak memberi nilai yang benar, yang betul kepada kemewahan. Ini satu perkara yang salah. Digunakan dunia ini untuk dunia, kekayaan untuk kekayaan, kemewahan untuk kemewahan. Lalu dia mewah, dia belanjakan kemewahan di atas kemewahan, ditambahkan kemewahan dengan lebih mewah lagi. Rumahnya sudah besar, dia tambah menjadi lebih besar dan lebih besar supaya dilihat mewah. Itu pun belum selesai. Dia akan selesai apabila Allah menjemputnya waktu dia masih hidup lagi, tapi sudah dijemput pergi. Bagaimana dia jemput pergi waktu hidup lagi? Dinyatakan waktu hidup lagi ketika nazar. Pada ketika itu menggunakan kemewahan dengan jalan yang salah. Kadang-kadang orang mukmin juga, orang yang beriman juga salah menggunakan kemewahan. Mukmin tetapi bakhil, mukmin tetapi sukar untuk didekati. Jadi itu di antara contoh yang boleh kita sebutkan di sini. Ada di bawah tu dalam ni, muka surat 345, orang mukmin katanya, orang mukmin dipersenda. Orang mukmin dipersenda sebab cita-cita dan minat mereka yang minat mereka yang rendah terhadap dunia berbanding cita-cita dan niat mereka untuk akhirat. Ya, kita tak bacalah, kita boleh baca mulut. Inilah dia sifat-sifat manusia yang menggunakan kemewahan dengan cara yang salah. Orang itu disifatnya kafir. Kafir ini terbahagi kepada dua, ada kafir agama dan kafir nikmat. Orang yang kufurkan nikmat, tidak menggunakan nikmatnya pada jalan yang betul, maka dia dikira kafir. Kafir ini makna asalnya tutup iman, tak nampak imannya itu pada hartanya, pada kekayaannya, kemewahannya tak nampak. Malah tidak ada bezanya dengan orang kafir, orang bukan Islam. Itu maksudnya. Orang yang kufur agama langsung tidak Islam. Jadi beza di antara dua jenis kufur, kufur nikmat, tidak menghargai nikmat yang Allah berikan kepadanya. Lebih banyak keadaannya melupakan akhirat, maka dia kufur juga namanya, tapi kufur nikmat. Kufur nikmat ini dalam ayat sebelum ini disebutnya yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa innallaha shadidul iqab. Zuyyina lilladzina kafarul hayatud dunya. Dalam ayat sebelum itu menyatakan wa man yubaddil ni'matallah, setiapa yang menukarkan nikmat Allah selepas nikmat itu datang kepadanya, maka berwaspadalah, azab siksa Allah sangat berat katanya. Fa innallaha syadidul iqab. Kemudiannya kufur agama tidak sesuai di sini. Kufur agama musyrikin, umpamanya Nasara, umpamanya Yahudi, itu kufur agama. Jadi kita membezakan di antara dua jenis ini menjadikan kita tidak bercelaru dalam memahami ayat-ayat Al-Quran. Satu. Sama juga dengan munafik. Istilah munafik dalam agama, dia ada munafik kafir, ada munafik tidak kafir, tetapi dia mempunyai talam dua muka, munafik. Faminan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Antara manusia itu ada yang beriman kepada Allah, tapi sebenarnya mereka tidak, sebab mereka kafir, mereka munafik.
Untuk memahaminya, satu hadis yang selalu dibaca oleh penceramah, oleh kita juga pernah membacanya, ayatul munafiqi salas, tanda orang yang munafik itu ada 3 perkara. 3 perkara ini tanda munafik. Munafik macam mana? Bukannya munafik agama, bukan munafik agama, tetapi munafik kedudukan, lagak, perwatakan, meletakkan sesuatu tidak kena pada tempatnya, tidak kena pada tempat. Siapa orangnya? Iza haddasa kadzaba, bila bercakap dia dusta. Dusta pada cakap, dia tambah sana, tambah sini, menjadikan tambahan itu seronok didengar, tapi hakikatnya tidak. Ada orang yang seumpama itu, ada. Iza haddasa kadzaba, munafik. Orang mukmin juga kadang-kadangnya dia tambah, tak sedap bercakap dalam masjid ni. Kalau tak tambah dalam masjid pun dia tambah, tak kira tempat mana-mana, dia tambah serambi, dia tambah hak luar, hak dalam. Jadi berminyak nampaknya, berminyak, nampak segar sikit. Hakikatnya tidak seperti yang diucapkan olehnya. Ini ayatul munafik, ayatul munafik. Yang keduanya, iza haddasa kadzaba wa iza tumina khana. Wa iza tumina, bila diberi amanah kepadanya dia khianat. Dia diberi amanah untuk menjaga tabung apa-apa tak kira lah, banyak tabung ni. Khana, dia khianatkan, dia curi, dia kurangkan, dia beli barang-barang yang tidak sesuai. Ini iza tumina khana, bila diberi amanah kepadanya dia khianatkan amanah itu sampai habis duit. Dia boleh jadi ada alasan, kata ada alasannya, tetapi kadang-kadangnya akad jual beli, misalnya akad sewa menyewa, gadai menggadai, akad itu pandangan luar untuk disaksi orang, tapi hakikatnya kepercayaan orang kepadanya biasanya menyerah kepada menyimpan di tabung itu, dia akan dapat pulangan. Sebab itulah orang berebut-rebut pergi. Itu sudah nama akad. Kita akad ini, kita beli barang, tidaklah beli gula sekali. Saya jual gula sekilo dengan harga RM3 misalnya. Saya belilah gula ini sekilo dengan harga kalau di Kelantan banyak terbayar. Banyak terbayar ni maknanya bayar secukupnya. Itu akad. Ya, akad itu untuk mendapatkan orang menyaksikan perbuatan itu. Hakikatnya kita ambil gula dan kita beri duit kepadanya secukup yang biasa dijual olehnya, maka itu namanya akad. Dalam fiqh begitu. Tapi kalau kita nak katakan dia tidak akad lagi, sedangkan dia dapat resit, umpamanya resit, walaupun tidak dinyatakan berapa kadar keuntungan pada jual beli itu, berapa, sama ada jual beli itu barang yang ada di hadapan ataupun tak ada di hadapan, sudah dikira akad dalam hukum fiqh. Sama juga dengan orang yang jual di atas talian, jual beli di atas talian. Jadi bila diserah duit, bayar duit, tak ada akad itu sebenarnya. Kerana kira-kiranya nak kira akad maknanya mesti sebut di hadapan, ada saksi, maka payahlah, hilanglah berjuta-juta wang. Mengapa? Pasal tak akad. Senangnya dapat keuntungan. Ini caranya salah. Tak ada akad, tidak boleh dijadikan alasan pada ketika itu. Akad ini sudah dapat dibaca pada hati seorang yang menyimpan. Dia menyimpan berapa banyak sekalipun, ada faedahnya, ada keuntungannya. Baik. Zuyyina lilladzina kafarul hayatud dunya, kehidupan di dunia menjadi indah kepada orang yang kafir, orang yang tidak mengira nikmat. Wa yaskharuna minalladzina amanu, dan mereka memandang rendah kepada orang yang beriman. Orang ini syadidul iqab, berat balasan dosa itu.
iqab, keseksaannya berat. Macam mana orang mempermudahkan, menghinakan kepada orang-orang mukmin. Ya, orang mukmin ni kebanyakannya dia tidak mempunyai kekayaan, tak ada kemewahan, tak banyak harta, ada sikit-sikit ya boleh makan, hidup, kereta pun buruk umpamanya. Jadi orang memperendah-rendahkan dia. Siapa allazina kafaru? Allazina kafaru dengan arti yang kita sebutkan tadilah. Tidak semestinya dia ni kufur agama, tapi hakikatnya dia orang mukmin juga, tetapi sikapnya keterlaluan memandang rendah kepada orang-orang yang iman, orang yang beriman. Waskharuna minal ladzina amanu walladzina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Orang yang beriman dipandang rendah, orang yang bertakwa dipandang rendah. Fauqahum yaumal qiyamah, tetap lebih tinggi daripada orang kafir itu pada hari kiamat. Orang yang dipandang rendah dalam dunia ini sama ada dia orang yang beriman saja ataupun dia orang yang sudah bertakwa kepada Allah. Siapa orang bertakwa? Orang yang bertakwa ini ialah mereka yang mengambil kira soal dosa pahala. Sebelum melakukan sesuatu, dia kira dah dosa, pahala dia kira. Kalau dosa, dijauhinya. Kalau pahala, dia menganggapnya itu akan mendapat pulangan pada hari akhirat nanti. Hari akhirat. Itu orang yang bertakwa. Dalam satu syair ada menyebutkan, tapi lafaznya saya lupa, tapi siapnya ataupun zahirnya menyatakan seperti orang bertakwa seperti orang yang berjalan. Orang berjalan sebelum dia meletakkan kakinya di atas bumi itu, dia sudah mengira sama ada di sana ada apa-apa yang berbahaya kepada kakinya, seperti duri, seperti kaca, seperti lubang. Dia mengira terlebih dahulu. Ini orang bertakwa. Orang bertakwa orang yang memelihara dirinya daripada kesalahan, daripada bahaya. Itu orang yang bertakwa. Bertakwa orang yang berkira tentang sesuatu kekayaan, tentang nikmat yang Allah beri kepadanya, dikira sejauh mana faedahnya pada hari akhirat, semuanya itu dikira. Beri banyak, bernafkah lebih banyak, banyak pulanya, besar pula pahalanya. Jadi kalau itu yang diambil kira, maka orang akan berebut-rebut untuk membuat ibadat, untuk membuat pahala. Dua tabung depan pintu masjid misalnya lah, ada tabung am, ada tabung wakaf jariah. Wakaf jariah mana lebih untung? Wakaf am ini, wakaf am tidak kira tabung sedekah am. Sedekah am, sedekah am ni maknanya sedekah yang diberi boleh diguna untuk apa saja. Tapi ada tabungnya, tabung jariah, sedekah jariah. Sedekah jariah itu faedahnya pada hari akhirat akan berpanjangan dan akan boleh sampai kepada seorang itu selepas mati. Faedahnya, pahalanya akan sampai hingga kepada selepas meninggal dunia. Itu namanya sedekah jariah. Seperti orang yang membina rumah anak yatim, orang yang memberi bantuan kepada pelajar, orang yang mempunyai anak soleh. Inilah dia orang-orang yang mendapat pahala selepas mati. Tetapi kalau yang umum ini boleh jadi sampai pahala pada hari akhirat, boleh jadi tak sampai. Jika digunakan untuk sekarang sahaja, tak mengira, dia tidak mengira masa-masa hadapan lagi, selepas mati, maka lain pula hukumnya. Begitulah. Kalau tak salah saya lah, kalau salah tu boleh betulkan. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya tanpa hisab. Macam mana tanpa hisab? Diberi kepada orang yang diberi rezeki man yasha'u kepada sesiapa yang Allah kehendaki bighairi hisab, tanpa hisab. Kita lihat orang bertakwa dengan harta dan kekayaannya,
dijanji Allah rezeki, tapi bukan semua orang. Man yasha'u, orang yang dikehendaki oleh Allah sahaja akan diberi rezeki kepadanya daripada apa? Daripada sedekah yang diberi, bantuan yang diberinya itu akan diberi rezeki pula bighairi hisab, tanpa batas. Diberi sebanyak mana dia nak beri. Dia nak beri seberapa banyak. Boleh jadi dia berinya pahala suku, hak tambah di atas pahala tu lain pula. Jadi istimewanya kehidupan di dunia ini digunakan untuk hari akhirat, untuk hidup selepas mati. Tapi berbeza dengan orang yang kufur nikmat, dia tidak mengira bahawa dia mungkin mendapat pahala, tapi dia kiranya faedah di dunia semata-mata. Ini adalah satu kesalahan yang perlu diperbaiki, dan memang telah diperbaiki, dan orang yang memperbaiki kedudukan itu tahapnya takwa namanya. Takwa artinya memelihara diri, datangnya daripada perkataan waqa yaqi, maknanya pelihara. Waqa yaqi, pelihara. Orang yang memelihara hartanya, kemudahannya, kemewahannya, bagaimana dia pelihara? Dia pelihara untuk digunakan pada jalan-jalan kebajikan, terutama sekali pada jariah. Jariah ni maknanya amalan yang berfaedah pada hari akhirat nanti. Kita telah dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.